Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton saluran ataupun channel tontonan untuk semua. Jadi pada malam ni sukalah saya nak kongsikan doa susunan yang gini, doa yang ketiga di dalam Al-Quran ya, mengikut susunan lah. Okey, jadi doa yang ketiga ni tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, doa memohon dimakbulkan amalan ataupun diterima amalan . Dan doa berserah diri, doa berserah diri kepada Allah . Untuk diri kita sendiri dan anak pinak kita lah. Dan doa ni juga ada berkaitan dengan doa kalau orang nak menunaikan haji sesuai juga . Doa Nabi Ibrahim tuan-tuan . Jadi sekali lagi saya ulang ni, doa yang ketiga mengikut susunan Al-Quran, doa yang berkaitan tentang doa memohon dimakbulkan amalan kita ataupun doa kita, dan doa berserah diri untuk diri kita, anak-anak pinak kita serta cucu-cucu kita lah. Dan seterusnya doa memohon dimudahkan urusan haji. Dimudahkan urusan haji boleh juga kita guna doa ni . Tuan-tuan . Okey. Yang pertama sekali, kalau tuan-tuan doa yang ketiga pada muka surat 20 . Pada muka surat 20 surah Al-Baqarah ayat yang ke 127 sehinggalah 128. Sekali lagi saya ulang, ayat surah Al-Baqarah ayat 127 hingga 128. Okey . Muka surat 20 . Muka surat 220. Okey, jadi tuan-tuan, tuan-tuan boleh mula ikut sini, tuan-tuan boleh mula doa ni daripada sini. Tuan-tuan boleh mula daripada Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kalau terus pun boleh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tuan-tuan boleh mula sini. Maksud dia sini, wahai Tuhan kami, terimalah daripada kami amal kami, perbuatan kita lah, amalan kita. Sesungguhnya engkau lah yang maha mendengar. Innaka antas sami, sami'ul alim, lagi maha mengetahui. Okey tuan-tuan, lepas pada tu kita sambung doa ni. Doa apa nama tu? Berserah diri. Rabbana waj'alna muslimin laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak. Boleh berhenti situ. Maksudnya, wahai Tuhan kami, jadikanlah kami berdua orang Islam yang berserah diri, orang Islam yang berserah diri kepadamu, dan jadikanlah daripada keturunan kami umat Islam yang berserah diri juga kepadamu. Wa arina, ini tadi saya maksud saya tadi doa untuk dimudahkan urusan haji lah. Wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ni, dan tunjukkanlah kepada kami syariat dan cara-cara ibadah kami, dan terimalah taubat kami. Sesungguhnya engkau lah maha penerima taubat, lagi maha mengasihani. Yang ni doa, bolehlah . Ni doa Nabi Ibrahim . Doa Nabi Ibrahim. Jadi tuan-tuan boleh amalkan doa ni, doa ketiga mengikut susunan dalam Al-Quran, berada di surah Al-Baqarah muka surat 20 ayat surah Al-Baqarah ayat 127 dan 128. Doa ni berkaitan dengan doa memohon Allah menerima
amalan kita, ya, menerima amalan kita, dan Allah, kita memohon supaya zuriat kita, diri kita dan zuriat kita berserah diri kepada Allah, ya, bertawakal sepenuhnya kepada Allah. Dan boleh juga doa yang ayat 128 ni kita gunakan untuk doa memudahkan urusan haji kita. Ini doa Nabi Ibrahim. Okey tuan-tuan, sekadar itu sajalah perkongsian saya pada malam ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Mohon semua like dan langganlah. Kalau boleh share lah. Kalau ada baiklah ya tuan-tuan. Okey, terima kasih banyak tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.